pergi kedai membeli ketam. Assalamualaikum. Hari ini kita akan bincangkan peranan negara. Peranan negara terbagi kepada tiga. Penyata Razak, Penyata Rahman Talib dan Akta Bahasa Kebangsaan 1967. Penyata Razak 1996 merupakan cadangan pendidikan yang ditulis pada tahun 1956 sebagai salah satu usaha bagi membentuk persekutuan tanah Melayu. Nama laporan ini telah diambil sepenuh daripada nama Menteri Pelajaran iaitu Tun Abdul Razak. Matlamat beliau adalah untuk membentuk semula sistem pendidikan di Malaysia. Laporan ini telah digabungkan ke dalam Seksyen 3 daripada Ordinan Pelajaran 1957 untuk membekalkan asas kepada rangka kepelajaran atau kemerdekaan Melayu yang akhirnya dikenali sebagai Malaysia. Laporan atau penyata Rahman Talib yang diperakukan dalam Akta Pendidikan 1961 telah mengabdikan cita-cita yang terkandung dalam laporan Razak dan menggariskan hasrat sistem pendidikan kebangsaan yang terdapat sekarang. Terdapat empat aspek penting dalam laporan ini iaitu 1. Menjadi titik permulaan ke arah pelaksanaan bahasa Malaysia sebagai bahasa pengantar utama dan proses penukaran bahasa pengantar. 2. Mewujudkan sistem pemeriksaan sekolahan yang sama walaupun berlainan bahasa di peringkat rendah, menengah dan menengah atasan. 3. Memberi penekanan kepada pendidikan teknik dan vokasional untuk keperluan tenaga mahir. 4. Memberi penekanan kepada pendidikan moral dan keagamaan untuk keperluan keharmonian sebagai teras. Akta Bahasa Kebangsaan. Akta ini diluluskan pada tahun 1967. Akta ini memartabatkan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan seperti yang termaktub dalam perlembagaan dan menjadi jaminan kepada perpaduan rakyat Malaysia. Pada tahun 1982, bahasa Melayu menjadi bahasa pengantar di sekolah dan menjadi bahasa yang digunakan di mahkamah pada 1990. Akta ini mewujudkan penggunaan satu bahasa perhubungan dan persefahaman di antara satu kaum dengan kaum yang lain tanpa menimbulkan rasa curiga. Saya harap maklumat di atas cukup dan lengkap. Mudah-mudahan. Jika ada salah dan silap, mohon maaf. Tucuk jarum, keluar darah. Sekian, terima kasih.